Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan. Kita kembali semula di dalam reaction Starreel. Okay, video reaction. Aku baru lepas habis main Jumaat. Aku balik-balik je aku check. Rupanya sejam yang lepas ada video baru daripada Hoyoverse. Myriad Celestia trailer untuk Yun Lee. Yun Lee kan nak release minggu depan. So tak apa masa. Jom kita tengok 2 minit je. Let's go. Gifted sword master. Gifted by Huayan. Jauh ni pun pedang tu bercakap. Octet Yun Lee. Masa suara robot. Jauh mana subtitle? Do you wish to be champion of the universe? Look. You will become the sword champion, towering above all. Siapa tu? Wah. Itu Yan Qing. Dengan ni apa? Jing Yuan. Oh, ni kira pedang tu nak rasuk dia. Invincible. Ya, kes, kes. What? Seram gila. Oh, pedang ni. Ya, siapa yang pegang pedang tu kan? Your semua dapat power. Right, just need to tell me your desire. Tapi mesti dia boleh kontrol ni kan? Already a death store and yet still a chatterbox. You curse sword. Yeah. You're still struggling even with the molten remains standing ready. Oh, dia pilih pedang eh. Dia buang ke soalan comelnya. Oh, soundtrack dah. Let's go! The truth behind you fulfilling human wishes is that you devoured people. Kan dia boleh dengar apa? Pedang kan? Ya. Yeah. Dia boleh dengar pedang tu bercakap. Yeah. The war dance ceremony? I couldn't care less. But the sword, that will be the victor's prize. You mean? Are you hungry? Oh, tu atuk dia. Eat first, then go back. Yang dia pakai sekarang pedang atuk dia lah, cute-nya. But I want to eat berry pheasants. Oh, itu tu yang sate dia makan tu, okay. Berry pheasant skewers. Sate yang... Just wait a little longer. You can get some once we're on the lawfu. Ooh, okay. So, ni kira... Sabar. Jangan ulang balik. Alright. So, ini kira cerita di mana Yun Lee dia boleh dengar suara-suara daripada pedang kan. So, memang itu dia punya ability dia lah. Yang dia pedang, of course lah, bila kau boleh dengar suara-suara daripada pedang tu, kau ada satu masa tu pedang tu akan cuba untuk kontrol kau lah. Dan dia takkan boleh dikontrol lah. Sebab mungkin dia punya apa, desire dia bukan sama dengan pedang tu. Desire tu macam keinginan kau. Dia tak tamak macam orang-orang terdahulu kan, nak lemah jadi samurai, ada orang tua boleh jadi kuat tiba-tiba kan. Dan memang cute. Banyak scene-scene yang cute kat sini. Aku suka part dia berubah. Ni macam simbolik lah kan. Dia berubah jadi benda apa, rekun ke apa ni kan. Simbolik dia apa, musnahkan semua curse sword kan. Dia kan pemburu apa, pedang-pedang yang curse ni kan, yang jahat lah, pedang-pedang yang jahat macam tu. And then dia dengan grandpa. Grandpa dia hidup lagi kan, dia punya atuk hidup lagi kan. Atuk dia akan datang sekali kan waktu aku tak sure yang dance, sword dance punya festival ni bila. Aku rasa ini mungkin story tu lah kot. Sebab dia kata dia datang Lofu disebabkan atuk dia kan. So pedang ni lah yang akan jadi main topic untuk 2.4 aku rasa. Ya kat sini pun comel kan. Dia nak dia punya yang sate, bola sate tu lah kan. Apa nama tu? Berry eh? Berry. Ya, berry pheasant skewer. Okay. Skewer. Yup. So aku rasa Myriad Celestial selalunya serius kan. Jadi boleh lah serius, tapi ada juga part-part yang ceria lah kan. Sebab Yun Lee
dia serius tapi pada masa yang sama dia ada dia punya apa soft side juga kan. So okay lah, unik. Aku rasa excited pula nak tunggu dia punya official trailer. Tak lama lagi keluar lah, 2-3 hari nanti. Kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like. Kalau korang suka aku react, korang boleh like. Jangan lupa untuk komen juga kat bawah kalau korang pull. Dan subscribe lah kalau korang suka dengan konten macam ni. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.